Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali lagi bersama saya berbagi info dan kisah menarik Terima kasih untuk korang yang dah klik video ni dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe sesuai dengan perjanjian kita hari ni saya nak ceritakan tentang serba sedikit pengalaman seram yang pernah berlaku dalam hidup saya tapi tak adalah se-extreme pengalaman korang yang macam nampak yang pelik-pelik tu Alhamdulillah saya bukan jenis orang yang boleh nampak benda pelik-pelik Tapi nak kata tak ada langsung tu, tak jugalah Maksudnya adalah sikit yang mungkin boleh diceritakan untuk anak cucu nanti ha. Okay dah setia? Jom kita mula Okay mula-mula sekali saya nak cerita pengalaman saya masa kecil lah Masa tu saya dalam darjah berapa entah gitu Masa tu sekolah rendah lagi lah Ayah saya ni dia kerja tukang buat rumah uh, Mak saya pula dia kerja seluruh rumah Dia macam kerja-kerja kampung lah. Kita orang ni duk, memang duduk kampung. Jadi masa tu rumah kat kampung tu dalam uh, pembikinan. Maksudnya abang saya tengah buat lah rumah tu. Yelah abang saya ni kan boleh bertukang. Jadi tak perlu lah nak bayar-bayar orang kan. Buat sendiri je semua. Jadi yang tolongnya biasanya saya. Ha, saya ni pandai buat rumah tau. Dia main-main ha. lah. <laughs> lepas tu uh, mak saya dan adik-adik saya yang lelaki tu lah. Ha, dia orang lah biasanya yang tolong-tolong sikit-sikit. Macam Abah minta tolong ambil apa-apa kan macam tu Dan kalau korang nak tahu Saya pernah buat butter tau ha. Kung, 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 kung. Dah siap kung, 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 kung. Dah siap Main-main hmm. Main, main, kau okay, masa saya sekolah rendah tu Saya kan budak lagi masa tu Memang kerjanya main-main je main, lah Lepas tu main-main kat bahagian dapur Main-main kat bahagian luar macam tu kan Masa tu pergi dapur pergi dapur tu Lepas tu saya fikir Tak tahulah macam mana saya boleh terfikir macam Eh nak tengoklah bawah rumah kejap Macam uh, nak tengok abah ada ke tak Macam tu tak saya fikir Lepas tu saya duduk Saya intai lah bawah rumah tu kan Intai bawah rumah Lepas tu saya nampak macam abah abah saya duduk bertinggung Saya ni orang Kelantan Jadi kalau orang Kelantan kita orang panggil tinggung Kalau kalau bahasa BM nya Saya tak tahulah apa eh Saya tahu korang faham ke tak apa tu bertinggung tapi tapi kedudukannya macam duduk tapi jengkit dengan satu kaki macam tu dia dalam keadaan macam tu lepas tu dia tengah hisap rokok tau masa saya tengok dia tu dia pun tengok saya juga lepas tu saya cakap oh abah ada kat bawah rumah tak takpelah lepas tu bangun bangun tu nak pergi ke depan masa saya pergi ke depan tu saya naiklah tangga untuk pergi ke ruang tamu kat depan lepas tu saya tengok abah saya ada tengah buat kerja kat depan tu atau rumah tau tak tengah buat kerja tengah ketung ketang ketung ketang Lepas masa tu kan budak lagi Saya memang tak fikir panjang lah Saya cakap Oh cepat juga ay, Abah datang sini Macam tadi ada je kat bawah tu Lepas tu sekarang ni ada kat sini um, oh, Cepat lah dia jalan Macam gitu saya fikir tau <tuh> Kisahnya punya lah polos Pemikiran yang dulu tu <tuh> Pemikiran kecil-kecil tu kan Ya Allah hai. Dan sebenarnya masa tu Dah dekat-dekat dengan nama grip dah pun tapi benda ni saya tak cerita kat siapa-siapalah Masa tu juga sebenarnya saya tak faham lagi apa tu konsep, konsep huntu Memang tak tahu langsung lah pasal tu macam tu Sebab biasanya family kita orang ni atau mak ayah kita orang ni Biasanya kalau dia nak takutkan anak-anak dia Dia tak cakap ada hantu ada hantu dia cakap macam tu tau Tapi dia cakap ada ibu wek Kalau malam je dia, dia akan cakap macam ni Cepat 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 tidur nanti ada ibu wek nanti Nanti takut ada ibu wek macam tu tau So jangan tanya-tanya apa itu ibu wet Sampai sekarang pun kita orang masih tertanya-tanya lagi Ibu wet tu apa hmm. okay, Kalau kat kampung biasanya Rumah kita sekeluarga ni Sekeluarga besar lah maksudnya rumah saya Rumah mak saudara, rumah nenek Itu semua dia dekat-dekat tau Jadi kes saya pun sama juga Rumah saya dengan rumah nenek saya dengan rumah mak saudara saya tu Memang bersebelahan je Dan saya masih kecil masa sekolah rendah tu Saya memang suka gila pergi rumah nenek saya Pertama sebabnya ramai orang kat sana. Jadi macam sukalah pergi sana borak-borak kan. Wuhuhuha. <laughs> macam tu. Dan bukan pagi, bukan tengah hari je kita orang pergi tau. Biasanya malam-malam pun kita orang pergi merayap juga rumah nenek. Jadi korang bayangkan dalam semuanya gelap dengan dekat-dekat dengan macam hutan-hutan sikit kat depan rumah dia tu. Dan kita kita paksa tunggu dekat situ sambil mata kita ni melilau-lilau tengok ada apa-apa ada apa, macam gitu. <laughs> Tapi tak give up juga tau. Tetap juga tunggu sebab nak pergi borak punya pasal ni. Ya Allah. Hai. Sebenarnya banyak kali jugalah. Jadi bila kita dah tunggu kat luar rumah dia lama-lama. Lepas tu esoknya tu kita bangun. Kita tengok macam badan kita ni banyak-banyak lebam-lebam macam tu. Setengah orang kata kena gigi hantu. Setengah orang kata apa urat masuk angin macam gitu. Dan tak tahulah uh, punca sebenarnya tu kenapa. Tapi biasanya memang selalu sangat jadi macam tu. Okey, cerita kat sekolah pula. Cerita kat sekolah rendah ni. Dekat sekolah rendah tu, ada satu talik perempuan tu um, masa tu dengar macam ada kabar-kabar angin yang mengatakan ada orang yang pernah melihat hmm, kat sana. Lepas tu kita orang ni kan budak-budak lagi, sekolah rendah pula tu. Memang penakut lah, penakut. memang penakut gila sekarang pun penakut tapi taklah macam dulu. Dulu tu gila-gila penakut. Korang bayangkan, toilet tu bukan main dekat lagi dengan bilik darjah kita orang tau. Tapi kita orang rela pergi tempat nuh, jauh nuh. Hmm, rela pergi tau. Sebab ada juga yang dengar khabar yang sebenarnya tapak tapak toilet tu uh, macam ada kubur kat situ. Macam itulah lebih kurang. Jadi sampailah habis belajar kat situ memang tak pernah masuk toilet situ. Mula-mula pergilah juga yang ceruk sana. Ceruk sana tu betul-betul ceruk tau. Memang ada satu bangunan tu je bangunan toilet. Yang lainnya macam agak jauh. Yang bangunan lainnya agak jauh daripada toilet tu. Dan mula-mula mula-mula toilet tu buat, apa ah, gilalah pergi kan dah lama-lama-lama macam eh makin seram pula nak pergi jauh-jauh <laughs> sebab ada kejadian juga tapi macam dah lupa dah kejadian apa lepas tu lelah sekali tahan ni nak, kalau nak kencing ke apa tahan balik kencing kat rumah hantu sekolah lah punya pasal Okey, masuk sekolah menengah pula saya asingkan cerita hantu sekolah menengah <laughs> sebab uh, ceritanya banyak gila seriously ceritanya banyak gila dan cerita tu bukan daripada saya je daripada adik saya adik saya dan adik saya dan kawan dia orang pun kawan saya pun ada pak agak juga nanti saya akan ceritakan dalam video yang lain okey okey sebenarnya masa sekolah menengah itulah saya pertama kali kena tindih okey masa tu rumah kita orang ni ada ruang tamu lepas tu bilik tu yang sekarang ni ada bilik depan ada bilik belakang tau lepas tu yang bilik belakang tu dia macam connect dengan dapur Masa tu saya tidur di bilik belakang Saya tidur dengan mak saya Dengan uh, adik saya Adik saya masa tu baby lagi Saya tak ingatlah adik saya mana satu Ramai sangat adik Mak saya ni dia jenis yang Kalau ada baby Dia memang minta saya yang tidur dengan dia Katanya senang kalau adik nangis Nak minta apa-apa Dengan saya senang Macam itulah Tapi sebenarnya Tak tolong pun sebenarnya Sebab saya ni memang jenis yang tidur mati Masa tu bagi saya tidur nombor satu Yang lain nombor dua Asal ada ceritanya malam tu saya tidur dah dengan mak saya dalam bilik tu dengan adik saya sekali adik saya kiranya macam ni uh, kat sini pintu bilik lepas tu masuk je terus langgar dengan katil tau sini katil sini bahagian katil sini pintu bilik Okay sini bahagian katil mungkin saya akan lukiskan letak kat sini nanti pintu bilik tu dia akan dekat dengan bahagian kaki kita orang tau so kita orang akan tidur Uh, kepalanya ke sini lah. Kepala ke sini, kaki ke sini, lepas tu pintu bilik macam tu. Sebab kiblatnya ke arah sana. Kiblat ke arah sana. So, kita orang tidur kepalanya ke arah sana macam tu. Masa saya tidur tu, dalam mungkin masa tu dalam jam 2-3 pagi kot. Saya pun tak tahu pukul berapa. Saya memang tak check jam. Tapi saya pasti itu dah pagi. Dan saya nampak macam ada lembaga tau dekat muka pintu. De ah, ha, yelah, dekat muka pintu situ lah. Saya rasa masa tu, tak ada pintu lagi tau, kita orang punya bilik tu. Jadi, benda tu masuk macam tu je lah. Dia, dia besar, dia, dia macam tinggi. Tinggi dia tu, dekat dengan pintu. Macam seinci macam ni lagi nak sentuh pintu. Macam tu lah lebih kurang, seingat-ingat so, saya lah. Lepas tu, dia masuk. Dia masuk, macam, bunyi lah macam... <tuh> dia punya apa tu, bernafas tu kan, bunyi macam tu lah lebih kurang. Lepas tu, dia dia masuk bunyi sebab kita orang punya lantai tu uh, daripada papan tau. So bunyilah derap kaki dia tu prap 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 macam kasar macam tu. Tau. Pasal fikir macam ni. ingat sebelum tu tak tahu lagi tau konsep hantu. Tak tahu, tak tahu langsung serius. Jadi dia masuk. Dia masuk hmm. macam tu kan. Prap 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 masuk. Pasal saya cakap, Oh, Abah ni. Abah nak minta apa eh, dengan Mak malam-malam ni? Lepas tu, tak apalah. Mungkin ada lah tu nak minta apa-apa. lah. Lepas tu, tidur. Nak tidur ni. tidur. Sekali dia duduk tepi Mak saya. Ya, ujung sana kan. Tepi Mak saya. Dang, duduk. Oh, duduk pun ada bunyi. Oh, gitu kelakor. Lepas tu, saya cakap. Saya dalam hati lah cakap dalam hati. Hmm, tak apalah, suka hati dia lah nak minta apa pun. Aku ngantuk-ngantuk Tok -ngantuk tidur. Masukkan saya raja tidur. Serius, saya ni memang hantu juga. Hantu tidur. Masa dia duduk. Duduk tadi. Kejap. Saya, saya, saya tak kalah dia. Biar je. Lepas tu datang macam macam ni. Dia cakap eh, satu rasa yang... Satu rasa yang macam... Oh, macam gitu tau. Tak tahu nak nak nak, nak describe tu macam mana. Tapi kor, korang akan rasa macam... Uh, badan korang se seram sejuk macam tu badan korang sedang sejuk lepas tu rasa dah tak boleh gerak dah tak boleh nak buat apa masa tu lah nak buka mata tak boleh nak bergerak mulut tak boleh semua tak boleh lepas tu dia punya tindih tu ya Allah ya Rabbi memang sakit-sakit gila dan sebenarnya selama saya ketindihan tu tu lah uh, ketindihan yang paling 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 sakit. Tapi mungkin juga saya macam masa tu macam tak tahu, tak pandai. Jadi saya melawan. Orang kata kalau kita kena tindih, kita melawan sakit, kan? Lepas tu macam saya struggle lah macam cuba untuk lepaskan diri. Apa yang jadi ni macam apa jadi ni apa benda ni yang datang ni macam gitu kan. Masa tu macam serius tak fikir ke arah tu, ke arah hon tu. Saya cuma fikir apa eh? Saya macam bela tak tahu apa benda tengah jadi. Tak apa apa aku, kena buat, apa aku kena buat macam tu kan. Tapi macam tak ada saya, saya lupa kalau ada bunyi hmm lagi macam gitu ke ke ataupun memang tak ada bunyi langsung ke saya memang dah tak ingat semua tu. Tapi sakit itu subhanallah memang eh tak boleh lah. Minta minta jauh lah, minta minta saya tak mengalami keadaan yang sama lagi lepas ni. Lepas tu masa struggle-struggle tu barulah lah macam terfikir terfikir untuk baca bacalah al-fatihah baca apa-apa lah saya baca je ikut ikut apa ikut rasa nak baca macam tu tau baca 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 al-fatihah annas baca semua baca baca banyak kali tapi kau orang tahulah bila dah kena tinja macam tu biasanya sekali baca tak kena Dua kali baca tak kena Tiga kali baca pun tak kena Empat kali baca belum tentu lagi kena Ha macam gitu tau banyak kali ni baca, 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 baca Try lagi, try lagi Sampai last, last kali saya rasa macam Boom! Macam tu tau Macam macam ni Oh, uh, macam satu energi yang ada pada kita ni Terlepas macam tu Fof, Lepas Dah terlepas tadi Saya terus bangun Bangun Terus buka lampu Apa dah jadi? Apa dah jadi? Macam kita tau, Macam Kalut jugalah Sebab tak pernah kena Kalut Macam cakap Apa dah jadi ni? Apa dah jadi? Lepas tu, tu macam Agak, agak takut lah Agak seram sejuk lah Macam Eh Apa dah jadi sebenarnya ni Apa benda tadi tu uh, Betul ke orang Betul ke abah Macam Semua tertanya-tanya tau Tapi masa tu memang saya Tak Tak kejutkan mak pun Memang Apa Saya ni memang jenis orang yang Tak suka kacau orang tidur ha -ha, Serius Mungkin sebab Kecil-kecil Kecil-kecil lagi daripada tu Kecil lagi daripada kecil tu macam uh, Abah kita orang ni selalu marah Kalau kita orang ganggu orang tidur Jadi saya memang tak kejutkan mak saya Saya duduk diam je masa tu Diam relaxkan diri dulu Lepas tu saya tidur balik Boleh tidur? Boleh! Boleh tidur Serius? Mantap Okay itulah pengalaman pertama saya kena tindih Tapi kenapa saya kena Ada sebabnya Ha, ada sebab dia Tapi sebabnya tu saya akan ceritakan dekat video yang lain. So, dah habis tadi pengalaman. Pagi esok tu cerita tak kat orang? Tak, tak cerita kat siapa-siapa pun. So, saya rasa sampai di sini dulu untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan tombol like, komen, share dan juga subscribe. Sampai di sini dulu untuk video kali ini. Jumpa lagi di next video. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.